Baby. Macam tu lah Baby. Dia daripada sana, kalau ada patient atau person yang datang suspek ni semua melalui primary test tadi tu. So tim kami akan saring. Kita akan tanya semua soalan-soalan patut, travel history, depan-depan. Okey, setakat ini ya. Sebab ini perkara agak sensitif, kita cuma boleh riliskan melalui KKM Kolombo ya. Jadi di Melaka ni memang ada satu kes lah. Rawatan ini di Negeri Melaka ini yang ada hanya di Hospital Besar Melaka ini saja. Walau bagaimanapun, kepada orang ramai tidak perlulah datang terus ke Hospital Besar. Mereka boleh datang ke hospital-hospital lain dan juga klinik-klinik kesihatan kerajaan yang lain selepas mereka dikesan berkemungkinan mempunyai simptom-simptom ke arah COVID-19 ini, mereka akan diambil oleh